Uh, sesi perjumpaan ini adalah untuk uh, berkenalan uh, dan juga uh, mengadakan uh, satu hubungan yang lebih erat dan juga jaringan perhubungan di antara PEC Parlimen dan juga negeri dan uh, diharapkan dengan adanya uh, perjumpaan yang mana kalau semua boleh tengok eh kami ini memakai topi daripada pelbagai latar belakang ideologi yang berbeza tetapi apabila tentang soal PEC saja kita alhamdulillah kita dapat Uh, mendapat satu kata sepakat. Dan selain daripada itu juga kita dapat berkongsi pengetahuan dan juga pengalaman tentang takbir urus dalam pelaksanaan prosiding, mesyuarat serta pelaporan PAC Parlimen dan juga negeri. Dan kita juga telah pun membincangkan mengenai menganjurkan persidangan PAC bersama dengan semua PAC negeri pada tahun 2026 nanti. Dan yang berhormat Tan Sri Datuk Dr. Johari Abdul yang di-Petua Dewan Rakyat telah pun bersetuju dengan cadangan jantan kuasa ini untuk menganjurkan persidangan PAC buat kali pertamanya pada tahun dah hadapan yang mana kita jangkakan akan mengadakan persidangan PAC tersebut pada 22, 23 dan 24 hari bulan insyaAllah. Selain daripada itu, jantan kuasa kira-kira wang negara PAC telah pun memulakan prosiding berhubung dengan isu perhubungan uh, berhubungan dengan pengurusan kenderaan kerajaan di bawah perjanjian konsensi dengan memanggil Kementerian Kewangan pada 3 November yang lepas dan juga memanggil uh, Kementerian Kewangan pada uh, Isnin yang lepas dan isu berhubungan dengan uh, kutipan deposit wang jaminan jenayah di bawah sistem e-jamin dengan memanggil Ketua Pendaftar Mahkamah kes pada 4 November yang lalu. Jadi kedua isu ini telah pun dibangkitkan sebagaimana yang ada di dalam laporan Ketua Audit Negara lakan 3 palang 2025. Jadi berhubung dengan isu perjanjian konsesi kerajaan di bawah Kementerian Kewangan MOF, PAC akan memanggil pihak Kementerian Kesihatan, Kementerian Pertahanan Malaysia dan Kementerian Dalam Negeri selaku tiga kementerian yang memiliki kenderaan tertinggi di bawah perjanjian konsesi tersebut. Dan PAC juga turut akan memanggil pihak syarikat SPENCO Sendian Berhad ke dalam prosiding nanti. Dan untuk isu sistem e-jamin, pihak PAC akan mengadakan uh, prosiding seterusnya dengan memanggil syarikat Dapat Vista Malaysia Sdn Berhad selaku kontraktor yang telah pun membangunkan sistem ijamin serta kita juga akan memanggil ketua setiausaha Pembandaharaan uh, KSP. Jadi saksi-saksi yang dipanggil PHC ini adalah untuk kita mendapatkan maklumat yang lebih lengkap bagi tujuan kita menyediakan laporan PHC yang lebih komprehensif dan juga menyeluruh. Itu saja daripada PHC. Dan bersama dengan saya hari ini bukan saja ahli jabatan kuasa PHC tetapi juga adalah merupakan pengurusi PAC negeri-negeri yang hadir. Itu saja.